kereta anda tersebut. Tengok video ni, jom. Hai, assalamualaikum. Saya Ikmat, jumpa lagi anda di video kali ini. So, hari ini saya nak kongsikan dengan korang daripada mana datangnya semut ke dalam kereta korang. Okey. Di video yang lepas aku ceritakan tentang lipas, kali ini cerita tentang semut pula. Sebab apa? Sebab dua jenis serangga ini adalah serangga yang favorite masuk dalam kita punya kereta. Alright. So, yang pertama ialah semut datang dari pokok kayu, dari pokok di bawah pokok. So korang, kalau korang pasang, korang bila parking bawah kereta, korang beringatlah. Okey, korang beringat-ingatlah. Sebab apa? Semut akan masuk dalam kereta korang and dia akan bertelur, dia akan berketurunan dalam korang punya kereta, dia bersarang dalam kereta. Okey. So make sure jangan park dekat bawah pokok. Okey. Yang tu yang pertama. Alright. Yang kedua, dia di bawah pokok tadi ada semut datang. Dan juga yang kedua ni, korang ambil buah-buahan yang ada semut tu, korang bawa masuk dalam kereta, habis. Ini berdasarkan aku punya sendiri, okay? Saya punya sendiri pengalaman. Alright, bawa rambutan tinggal dalam kereta pula, habis satu kereta penuh dengan semut. Disebabkan buah-buahan. So you kena make sure lah, kalau kau nak bawa buah-buahan tu, kena fikir banyak kali, kena hilangkan dulu semut-semut tu. Takut apa, dia bersarang dalam kereta, habis penuh satu kereta, dah tak tahu nak buat apa. Okey, yang tu yang kedua. Yang ketiga, daripada mana semut tu datang? Dari tepi longkang ataupun di daun-daun kering. So korang kena make sure nak park tu, tengok dulu kawasan tu. Ada semut, ada semut pula memang kan. Ada daun ataupun di longkang ke ataupun di tersampah ke? Korang kena make sure dulu. Korang kena ingat bila korang parking tu, ada je rakan-rakan baru akan tumpang dalam kereta korang sekali. So kita tak nak itu berlaku. Make sure parking di tempat yang bersih dan kawasan yang tidak kotor. Nah, okey. Makhluk-makhluk kecil, makhluk halus ni, dia akan tumpang sekali korang kalau korang tak jaga ataupun korang langgar dia punya kawasan. Okey. Itu antara tiga tempat daripada mana semut tu datang dan dia serang korang punya kereta, akan habis korang punya kereta, dia akan bertelur. Ini pengalaman saya sendiri, memang bawa buah habis satu kereta, call service center macam mana nak hilangkan, buat malu je kan. Okey. So kalau korang ada masalah semut juga, korang boleh gunakan bombing pest protection. Korang spray je, semut tu lari terus, dia mati, dia meninggal. Dan juga korang boleh lindungi kereta korang, dalaman kereta, okey, bau dia wangi juga. Okey, lindungi kereta korang siap-siap daripada serangan semut. Alright, bila korang dah spray tu, semut dah tak berani dan nak inggalkan dalam korang punya kereta. Okey, so setakat itu saja daripada saya, Ikmal dari Vomit. Jumpa lagi anda di next video. Bye bye. Assalamualaikum.